Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik air yang ada di atas muka bumi ialah air Zamzam. Terdapat di dalamnya zat makanan, iaitu orang yang meminumnya akan merasa kenyang seperti memakan makanan, dan ia penyembuh kepada penyakit dengan izin Allah. Sejarah telaga Zamzam yang terletak di kawasan Masjidil Haram ini secara umumnya ialah sejarah penghijrahan Siti Hajar bersama anaknya Nabi Ismail alaihissalam ke Mekah. Peluang kami mengunjungi kilang air Zamzam bersama ketua rombongan haji Malaysia adalah peluang keemasan melihat sendiri bagaimana air Zamzam diproses sebelum dibotolkan. Ia dibina dengan kos 700 juta Saudi Rial dan mampu mengeluarkan 2 juta liter air sehari. Saluran paipnya sejauh 2.5 km menghubungkan telaga Zamzam ini ke kompleks Raja Abdullah, dan air Zamzam akan disimpan di dalam tangki-tangki yang disediakan sebelum dibotolkan. Air Zamzam ini yang terhasil sejak zaman Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail hingga sekarang sudah melebihi 5,000 tahun. Proses pengeluaran air Zamzam di sini dikawal rapi bagi menjaga kualiti dan kebersihannya. Penduduk Mekah, jemaah haji dan umrah boleh datang sendiri mendapatkan air Zamzam di kompleks ini yang menjadi pusat pengeluarannya. Bagi jemaah haji Malaysia, setiap daripada mereka akan menerima secara percuma air Zamzam dalam bentuk 10 liter apabila kembali ke tanah air nanti, dan akan diedarkan di 7 buah stesen ketibaan. Antara fadilat air Zamzam ini ialah sebaik-baik hadiah atau buah tangan. Di sini anda boleh mendapatkan air Zamzam secara percuma, tetapi anda harus membayar 5 rial bagi mendapatkan bekasnya. Laporan Wal Kamal Ofisor bersama juru kamera Aris Ahmad untuk TV1.